Pak, tadi kan cikgu kat sekolah kurang ajar dengan saya, Pak. Apa lagi? Pak, tadi saya tanya cikgu. Cikgu kalau nak tukar rumah sukan kena jumpa siapa? Dia kata kena jumpa babi. Kurang ajar betul cikgu ni. Babi? Cikgu kau suruh jumpa babi? Lebih pula cikgu ni. Biar aku call dia. Call. Kepala botak cantik berseri. Musik. Hello? Hello cikgu. Kau ni lebih pula dengan anak aku. Anak aku nak tukar rumah sukan, kau suruh dia jumpa babi. Kau jangan sampai aku datang sana, aku tampang kau macam buaya. Ini aku suruh anak kau jumpa dengan cikgu Bobby, bukan babi. Babi tu anak kau. Betul lah, dia tunggu tak faham. Aku suruh anak kau jumpa dengan cikgu Bobby. Cikgu Bobby tu fikir kanan, bukan babi. お前はもう死んでいる。何？